Assalamualaikum. Hari ni kita kerja remes. Tak beli bangku ke? Apa nak? Beli remes. Beli bangku. Satu kampung bawa kerja remes. Ni dulu kontraktor tu yang tahu. Okey, okey betul. Masalah dah nak nampak. Tapi kecil-kecil lah. Itu kita cari besar-besar. Mana remes? Baik, benda remis. Nato. Ada bekas dah ke? Tahu tadi mana? Woo! Subscribe guys. Ayah, timbul dengan pasir tu balik. Hmm. Guys, subscribe you guys. Banyak tinggal lah bang. Dah laju sangat. Laju sangat. Ambil saja kau ambil. Tak apa jadi mesti. Dah ramai hutang ni. Oi. Dah gemuk dah. Oh ya. Oh. Dapat sebal din ikutlah tu balik Tek, tek. Oh, mai tekan kutik. Aduh. Sampai kita tak boleh. Kita nak jadi lain. Operasi, operasi mencari remis. Upah remis. Cik-cik yang ambil. Buat malu. Tadi yang yang kecil pun putih. Tu hujung. Tu hujung tu klik. Korang, korang. Okey, dah habis dah pergi cari remis. Jom, nak balik lah. Balik, kilo, 3 kilo, 3 kilo. 10. 10 kilo.
Aisyin. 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 Aisyin.